Nama dia tuan-tuan adalah John Wooden. John Wooden ni adalah the greatest, orang kata apa? The greatest coach ever dalam sejarah di US. Okay? Coach apa? Coach basketball, tuan-tuan. Dia ni coach basketball yang paling berjaya. Dia ni boleh kira pakai sebelah tangan je lah berapa kali dia kalah. Sangat-sangat jarang kalah, tuan-tuan. Orang panggil macam undefeated lah terus jadi. Rupanya tuan-tuan, bila ada orang interview dia, tanya dia, so apa rahsia dia? Mesti orang nak tanya dia kan, apa rahsia dia sebenarnya? Rahsia dia adalah champions are brilliant at the basics, dia kata. Champions are brilliant at the basics. Okay? Dekat mana tuan-tuan? Dekat basics, tuan-tuan. Dia kata untuk menjadi juara, tuan-tuan, kita kena jadi brilliant dekat basic kita, tuan-tuan. Okay. Sebab apa, tuan-tuan? Kenapa saya kena highlight benda ni, tuan-tuan? Sebab hari ni ramai orang yang nak pergi belajar, nak belajar Facebook Ads, nak pergi belajar, betul tak? Tapi nak pergi belajar, terus nak pergi belajar advance. Betul tak? Jangan risau, tuan-tuan. Sama macam saya, tuan-tuan. Saya dulu pun, ya Allah, tak mainlah basic-basic ni semua. Aku dah tahu basic. Tak nak. Saya ingat dulu basic ni adalah basic apa? Basic yang main tekan-tekan tu dekat Facebook itu, tahu tekan mana. Okey, tu dah basic dah. Itu dah tahu dah basic. Sebenarnya Allah, bukan, tuan-tuan. So that's why saya hari ni memperjuangkan benda ni, tuan-tuan. Saya nak tuan-tuan ramai orang tahu betul-betul basic yang betul, tuan-tuan.